Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semua. Ini dah pukul 11.15 in Singapore. So hari ni a bit tired, banyak kerja. Baru selesai juga kerja. Belum selesai. Stop, take a break. Nanti lanjutkan kerja lagi. So sesiapa yang message me, inbox me, yang tak sempat nak balas, minta maaf. I need some time. Okay, ni nak buat sikit video penjelasan because ada beberapa orang tanya soalan yang hampir sama. Jadi saya fikir saya nak jelaskan semuanya dalam satu video. Dan kali ini semua agak terkejut. Saya gunakan Facebook lain. Ni actually Facebook karyawan saya, Christine Lee. Because biasalah ada orang yang yelah kita tahu orang kita banyak hasad, iri, dengki, riak, takbur ni semua. Jadi my Facebook ni after I give comment untuk jangan sampai orang dua hamba Allah ni jangan sampai bergaduh. So I try to comment perkara yang simple untuk dapatkan kefahaman, tapi orang-orang ni buat report. So my Facebook kena block selama 28 hari. Jadi I boleh pakai Facebook, cuma I tak boleh buat posting. Jadi I bilang my karyawan, I nak gunakan dia punya Facebook sekejap untuk buat live di group, in my group. Then after that I pass to. Okay, tidak berbuang masa, I nak sharing hari ini tentang riak, ujub, takabur, sombong dan syirik. Okay, ramai di antara kita tahu apa tu riak, takabur, ujub. Tapi yang paling dangerous sekali tu ujub. Yang kita manusia biasa ni, kita kadang kita terasa, dan ujub ni sesuatu perkara yang lebih dangerous daripada riak. Kerana ujub sometimes dia datang tanpa kita sedari. Atau senang, kalau penjelasan yang paling senang, ujub ni tidak ada orang yang nampak. Jadi itu semua permainan syaitan yang kita harus berhati-hati. Jadi ujub dengan riak, apa perbezaan ujub dengan riak? Riak itu sesuatu macam orang takabur. Dia riak, dia rasa bangga dengan apa yang dia ada, dia menunjuk-nunjuk orang kebolehan dia. Tapi kalau ujub, dia agak berbeza. Dia rasa bangga tapi tidak menunjukkan. So kebanggaan dia tu tersembunyi dalam hati. Jadi sifat ujub ni yang paling dangerous yang kita manusia kadang-kadang lakukan. Kalau takabur dan sombong tu perbezaannya dah jelas. Kalau takabur tu orang yang cakap besar, dia kata aku punya kereta, aku punya usaha besar, dia takabur, dia cakap besar. Aku tidak takut orang ni, aku tu takabur. Tapi kalau orang sombong tu definition sombong sebenarnya orang yang dah nampak kebenaran ataupun dah tahu kebenaran tapi dia tolak, dia tidak mau menerima kebenaran. Jadi tu orang sombong. Orang sombong, ramai di antara kita salah faham tentang sombong. Apabila kita tak menegur orang, tidak mau berbual atau interaction dengan orang, orang kata orang ini sombong. Itu bukan orang sombong. Sombong tu orang yang tidak mau menerima kebenaran sedangkan dia tahu itu benar. Contoh, dia ada tengah cari sesuatu dan ada orang menunjukkan yang sebenarnya ini, dia rasa sombong, dia tidak mau terima. Seperti Abu Jahal ni semua, orang-orang jahiliah. Dia tahu Rasulullah Nabi, dia tahu kebenaran itu, tapi dia tolak kebenaran itu. Jadi itulah sifat sombong sebenarnya.
Jadi apa yang saya ingin sampaikan di sini tentang kita berhati-hati kalau untuk apabila kita apa punya kawan kita jangan terlalu memuji kawan kita walaupun perkara itu benar, kerana Rasulullah pun melarang bila kita puji berlebihan. Ini kerana sifat ujub yang tadi saya jelaskan. Because kalau kita nak selamatkan kawan kita atau teman kita ataupun saudara kita daripada apa ni digoda oleh syaitan sehingga dia ada sifat ujub, kita hindarkan memuji dia. Kita boleh puji tapi ada batas, kita jangan puji berlebihan. Dan jika kita ingin puji dia, kita boleh puji Allah dan puji kawan kita hanya sekali, jangan berkali-kali. Maksudnya apabila kita puji ini contoh, wah kau pandai masak, okay, kita kata dengan kawan kita, aku takjub kau pandai masak. Okey, cukup sampai situ. Kerana itu akan membuat kita akan memberi kesempatan untuk syaitan menggoda teman kita hingga dia ada sifat ujub. Kerana apa yang biasanya terjadi apabila kita memuji seseorang itu, orang itu akan merasa bangga. Kalau orang yang tidak ada yang kurang iman dia akan merasa bangga. Bila dia merasa bangga, dia merasa itulah sifat ujub. Tapi orang yang beriman, dia cuba menghindarkan. Jadi kalau menghindarkan, ini saya kasih satu contoh biar kita tahu apa tu ujub tu, macam mana cara dia datang. Kita kata fulan, kau terlalu banyak ilmu, kau terlalu pandai ataupun terlalu soleh. Dan si fulan tu akan menjawab, tak adalah, aku cuma belajar sikit-sikit dia. Itu yang kita harus hati-hati, kerana apabila dia kata tak, aku belajar sikit-sikit dia, kita harus berhenti di situ. Kita jangan teruskan seperti tidaklah, aku lihat engkau memang banyak ilmu, engkau memang orang yang soleh, something like that. Itu membuat kita memberi syaitan kesempatan untuk merosakkan iman teman kita. Kerana si fulan itu akan merasakan, pada awalnya dia akan merasakan tak, aku cuma punya ilmu sedikit. Dan secara perlahan syaitan akan masuk ke dalam dia untuk merendahkan diri dia. Jadi bila orang puji, dia akan merasa rendah lagi. Dia kata, tak adalah, aku tak pandai, aku tak ada ilmu, aku kurang ilmu. Jadi apabila orang tu puji lagi, dia rasa bangga. Apabila orang tu puji dan katakan seperti, aku suka cara engkau terlalu merendah diri. Di situlah syaitan akan bermain. Dia akan merasa, oh aku ni rendah diri. Di situlah sifat ujub akan datang. So apabila kita ada sifat ujub, amalan kita tidak diterima. So kita nak kena hati-hati apabila sesiapa puji kita, the first thing kita harus ucapkan Alhamdulillah. Setelah itu kita harus banyak beristighfar dalam hati kita. Dan untuk teman-teman kita, apabila kita memuji seseorang, cukup hanya sebatas sekali dan jangan teruskan, kerana kita ingin menyelamatkan teman-teman kita. Jadi untuk ujub, ada yang ujub, perkara-perkara yang ujub, beberapa poin yang saya nak sebut. Selain daripada memuji, ada juga dia ingin menunjuk yang dia itu orang yang dia sedang melakukan kebaikan. Ini juga kita harus hati-hati, kerana saya kasih satu contoh. Contoh, pagi tadi hujan lebat. Jadi saya pergi kafe, jumpa my friend, kita berbual. Saya cakap, oh tadi pagi hujan lebat, waktu tu aku tengah baca Quran, sekali dengar bunyi petir aku terkejut. So sebenarnya tujuan dia tu, dia nak tunjuk kawan dia, dia nak beritahu kawan dia yang dia sedang baca Quran. Jadi itu yang kita harus hati-hati, kerana syaitan ni pandai. Kita nak tunjukkan amalan yang kita lakukan, kita sebut cerita tentang hujan dan petir dan menyebutkan waktu aku baca Quran, terus bunyi dentuman petir, aku terkejut, aku kaget. Jadi sebenarnya dalam cerita tu
dia ingin menyampaikan yang dia sedang membaca Quran. Jadi ini semua kita harus hati-hati. Ada yang kita pernah nampak, biasa nampak di Facebook semua, mereka akan beri posting salam tahajud atau salam subuh. Itu pun kita harus hati-hati. Itu secara tidak sengaja kita dah ingin orang tahu yang kita dah bangun waktu subuh dan kita sedang melakukan uh, solat subuh ataupun tahajud. Jadi apabila kawan-kawan kita yang reply balik, kita kalau kita message salam tahajud, dan bila kita nampak ada orang komen dan kita dua-dua akan terlibat. Kita yang mulakan, jadi ada orang yang bangun tahajud, dia akan terlibat salam tahajud. Jadi kita menunjuk orang lain yang bahawa si fulan ni juga bangun tahajud dan dia reply waktu tahajud itu. Jadi ini kita harus hati-hati. Kerana banyak di antara kita terlalu pada akhir zaman ni kita ada teknologi, kita dah tak boleh kontrol. Teknologi ni dah macam kontrol hidup kita, sehingga kita bangun pagi, perkara yang pertama sekali kita cari handphone. Kita lupakan perkara lain dulu di ranjang kita, sedangkan kita baru buka mata, baru duduk sebentar, kita cari kita punya handphone. Di situlah syaitan akan datang untuk memberi kita idea-idea untuk macam mana kita memulakan hari kita dengan dosa. Seperti tahajud, kita bangun tahajud, kita posting, kita mulakan dengan dosa, dengan sifat ujub. Jadi bagaimana kita ingin dapat menghindarkan perkara-perkara ini? Okey, salah satu yang I practice ataupun I pun ada bilang my friend to practice, apabila kita bangun tidur, kita jangan cari handphone kita. Kita biarkan handphone tu at least yang sebaiknya sampai jam 10 pagi. Itu yang sebaiknya. Tapi like me, I'm busy, sometimes ada urgent about customer, then I will scroll down, tengok kalau important, urgent, I will reply. Kalau tak urgent, I tak reply. Jadi apabila kita bangun pagi, kita boleh tenangkan fikiran, kita boleh buat kerja-kerja rumah, kita boleh habiskan waktu dengan keluarga untuk discuss, kita boleh sarapan, kita boleh macam-macam lagi kita boleh lakukan. Kita boleh zikir, solat tahajud dan sebagainya. Tapi apabila kita dah bangun awal, kita dah mula a bit kepo. Kita bangun, kita mula buat posting, kita tengok siapa yang bangun awal, siapa yang bangun tak awal. Jadi kita ingin tahu tentang orang, dan kita ingin orang tahu tentang aktiviti kita, bukan aktiviti biasa tapi aktiviti ibadah kita. Jadi kita harus hati-hati dengan sifat ujub dan sifat riak. Kalau riak pula, ada kita biasa nampak, this is common yang terjadi. Orang-orang riak, dia punya dia buat ada satu orang buat satu komen, mungkin posting tu ada salah ataupun dia tidak setuju, dia rasakan yang dia punya lebih ilmu, jadi dia akan approach, akan menegur di dalam komen itu juga. Dia akan menegur seperti ini salah, ini tak betul, kalau ini seperti apa. Dia akan bertanya dengan soalan-soalan insulting, ataupun dia membetulkan atau memperbaiki orang di halayak ramai di dalam komen, di dalam Facebook. Jadi itu sifat riak yang kita harus hati-hati. Kerana jika seseorang tu buat salah, kita ada dia punya adab, cara dan tertib dia untuk menegur. Jadi kita boleh inbox dia, tegur dia, ataupun kita boleh komen dia, just letak inbox, dan inbox kita discuss secara personal. Jadi jika dia salah, dia setuju, dia boleh delete that posting. Jika dia tidak setuju, then kita akan mencari solusi atau kita stop that debate kalau kita rasa kita betul. Kita cuma sampaikan, terserah pada orang tu, individu, whether dia nak terima atau tidak. Dan kalau dia rasa dia yang betul, itu terpulang pada kita apakah kita nak ingin terima ataupun tidak. Jadi yang tadi saya ada sebutkan tentang syirik. Okay, syirik yang hari ni, malam ni saya nak share tentang perkara-perkara basic ni, kerana ini yang perkara-perkara yang sering terjadi di antara kita. Kalau syirik, kebanyakan daripada kita tidak sedar yang bahawa kita melakukan syirik.
Kalau I beri contoh, salah satu syirik iaitu apabila kita berjalan ataupun menyetir, membawa mobil, terus hampir-hampir nabrak. Terus kita dengan cepat kita dapat pusing steering wheel dan menghindari daripada tabrakan. Dan kita dengan tidak sengaja kita lapaskan seperti, alamak, nasib baik aku cepat untuk mengelak. Kalau aku lambat, pasti dah nabrak. Jadi kita lupa untuk beristighfar dan mengucapkan alhamdulillah. Tapi biasanya kalau kita biasa berzikir, kita akan terjerit apabila kita kaget, kita akan kata subhanallah, Allahu akbar, something like that. Tapi kalau kita jarang berzikir, jarang jaga lidah, dan kita akan sebutkan kata-kata yang tidak baik. Jadi salah satu syirik kecil, apabila kita dapat menghindarkan daripada satu kemalangan, kita merasakan kita yang dapat hindarkan, kita yang lebih cepat untuk menghindari daripada kemalangan itu, because yang sebenarnya yang menggerakkan kita adalah Allah. Ada juga kasus seperti dia punya anjing yang menjaga rumah dia. Dia sedang tidur, ada perampok masuk rumah dan 2 ekor anjing dia dapat menangkap perampok itu. Dan apabila dia cerita, nasib baik aku pelihara anjing, kalau aku tak ada anjing, ini anjing aku very good dog. Sebenarnya bukan anjing itu yang menyelamatkan rumah dia atau menyelamatkan diri dia, tapi Allah yang menggerakkan anjing ini untuk menangkap perampok itu. Jadi itu syirik-syirik kecil, tapi syirik yang terlalu biasa, terlalu banyak di antara kita sering lakukan. Kita tahu tapi kita masih melakukan. Seperti gaji. Kita rasa aku mesti kerja, dan apabila di tempat kerja, dia merasakan yang aku akan dapat gaji dari bos, aku akan dapat duit dari bos. Jadi dia mengharapkan dan dia yakin bahawa bos dia yang akan beri gaji dia, dan dia mengharapkan daripada bos dia. Itu juga syirik kecil, kerana rezeki semua datang daripada Allah, bukan daripada bos dia. Dan ada juga selain daripada bos, ubat. Apabila dia makan ubat, dia akan recommend perkenalkan teman dia ubat yang dia pernah makan. Contoh dia kata, aku punya ubat ni bagus, aku makan semua baik, aku sapu terus baik. Apabila kita kata lakukan seperti itu, kita melakukan syirik juga, syirik kecil. Ini yang biasa orang-orang awam lakukan. Dia terlalu yakin sehingga dia lupa bahawa kesembuhan itu datang daripada Allah. Jadi kalau kita ingat cerita Nabi Musa alaihissalam, waktu dia ada appointment dengan malaikat Jibril waktu tu. Jadi bila dia ada appointment, dia harus jumpa malaikat Jibril pada esok hari. So apabila dia bangun esok hari itu, dia rasa sakit, badan dia lesu, dia sakit. Nabi Musa alaihissalam sakit. Jadi Allah berfirman, Allah katakan dengan Nabi Musa, kau jalan ke depan, ada satu pohon, dan ambillah daun dia untuk ubat. Jadi Nabi Musa ragu. Dia ragu ambil daun ni buat ubat. Tapi Allah berfirman lagi, kan, baru Nabi Musa yakin kerana Allah yang suruh. Bermakna bila Allah suruh, yang Maha Pencipta, dia Maha memberi kesembuhan. Jadi Nabi Musa yakin bahawa daun itu menjadi asbab untuk menyembuhkan penyakit dia. Jadi dia sembuh penyakit dia. Dan keesokan hari atau beberapa hari kemudian, Nabi Musa AS sakit sekali lagi. Dan kali yang kedua ini, apabila dia sakit, dia terus ke pokok itu dan dia mengambil daunnya. Tapi dia tidak baik. Sakitnya tidak sembuh. Dia ambil sekali lagi, tidak sembuh. Dan dia rasa hairan. Kenapa kali pertama tu dia sembuh dan kali ini tidak sembuh? Perbezaannya apabila dia ambil daun tu daripada pohon itu kali pertama, dia yakin dengan Allah dan itu perintah Allah, dan dia yakin Allah beri jaminan yang bahawa dia apabila dia consume daun itu, dia akan sembuh. Tapi apabila kali kedua,
dia yakin bahawa pokok ini menyembuhkan dia. Jadi bukan Allah yang menyembuhkan, dia terlalu yakin, okey, daun ini pernah menyembuhkan aku, jadi dia langsung ke daun itu dan dia ambil, tapi tidak sembuh kerana dia keyakinan dia pada pohon itu, bukan pada Allah. Jadi itu satu pengajaran untuk kita. So kita nak kena hati-hati tentang apa yang kita lakukan, kesabaran semua. Ini I think I masih ada 15 minit, so I nak kasih bonus sikit, I nak tambah sikit selain daripada bab riya, takabur, ujub, sombong dan syirik. Okay, I nak touch sikit a bit about pernikahan, pahala, ladang pahala. Okay, ramai di antara kita faham tentang nikah. Okay, why I choose this topic? Because I think ramai, kebanyakan, not semua, separuh daripada my friend di grup ini sudah berumah tangga, tapi mungkin lagi 50% atau 40% belum lagi berumah tangga ataupun lagi cari calon. Jadi yang nak cari calon suami atau nak cari calon isteri, apabila seseorang tu tanya apakah tujuan pernikahan, ramai yang akan menjawab pernikahan adalah satu ibadah dan ia adalah ladang pahala untuk apabila kita menikah, kita akan menjadikan itu ladang untuk kita mendapatkan pahala, membuat ibadah. Tapi itu sebelum nikah. Tapi apa yang biasanya terjadi, tidak semua orang, tapi kebiasaan biasa terjadi, apabila mereka sudah nikah, mereka tidak lagi menganggap pernikahan itu sebagai ladang pahala, tapi mereka membuat ianya menjadi ladang dosa. Itu yang menyedihkan. Kenapa saya kata gitu? Because apabila mereka sudah nikah, mereka lupa dan mereka mula menuntut hak masing-masing. Yang suami menuntut isteri hak dia, dan isteri menuntut suami hak isteri, dan pada mereka dua-dua harus perbaiki diri atau dua-dua harus bekerjasama, dan jika satu di antara mereka tidak memenuhi hak, mereka akan membalas balik. Itu yang biasanya terjadi. Contoh, suami aku tak penuhi hak aku yang aku tuntut. Jadi untuk apa aku membahagiakan dia? Jadi itu yang biasa terjadi kerana kita mengikutkan nafsu. Jadi apa yang terjadi apabila mereka nikah, tempat itu bukan lagi jadi ladang pahala, tapi menjadi ladang mereka melakukan dosa seharian. Jadi kita pasti pernah dengar hadis tentang ramai penghuni neraka adalah kaum wanita. Kenapa kaum wanita? I think you all semua tahu, ada penjelasan di dalam hadis, dan kalau ikut saintifik, population female itu memang lebih banyak daripada male. Kalau kita lihat daripada pohon-pohon betina lebih banyak daripada pohon jantan. Kucing betina lebih banyak daripada kucing jantan. Ayam betina lebih banyak daripada ayam jantan. Lembu, semuanya betina lebih banyak. Itu memang lumrah dunia, ciptaan dunia. Tapi kalau saintifik, dia itu penjelasannya, dan dia kata kerana population woman terlalu banyak, maka banyaklah woman yang masuk ke neraka. Jadi itu sebenarnya bukan maksud dia. Kita harus faham, untuk kaum wanita, kita harus faham bahawa wanita itu wanita. Maaf, isteri itu wanita, tapi wanita tu belum tentu isteri. Jadi apabila seorang wanita sudah berumah tangga, apabila dia menikah, status dia adalah isteri, bukan wanita lagi. Maksudnya, mentality, mindset dia harus berubah. Aku adalah isteri dan wanita. Aku bukan wanita biasa, aku ada isteri dan wanita. Jadi isteri dan wanita bermakna, sebagai isteri aku harus
menjalankan tugas aku sebagai seorang isteri untuk suami aku. Berpakaian cantik, menjaga rumah, menjaga anak, menjaga harta suami, menjaga aib keluarga dan sebagainya. Tapi apabila mereka menjadi isteri, mereka lupa bahawa mereka itu wanita, iaitu berterampilan cantik. Jadi mereka akan teringat bahawa aku ini perempuan, bila nak keluar rumah, pergi jalan, baru mereka terasa aku ni perempuan, aku harus pakai cantik untuk pergi jemputan atau ada acara, aku harus pakai cantik kerana aku ini perempuan. Tapi dia lupa bahawa aku juga isteri. Sebenarnya untuk pakai cantik ini di rumah untuk suami, bukan di luar. Biar kita di luar tidak punya perfume, badan kita bau, itu lebih baik daripada kita punya perfume tapi mendatangkan zina dan maksiat. Jadi kenapa perkara ini terjadi? Kerana salah satu alasan yang mereka gunakan adalah kebanyakan kaum hawa, dia akan katakan aku ini dijadikan daripada tulang rusuk. Jadi tulang rusuk yang bengkok. Jadi kalau dipaksa patah. Jadi tulang rusuk tu tak akan boleh straight. So dia memang bengkok. Kalau dipaksa patah. Jadi kalau kita tak paksa, apakah kita biarkan dia bengkok? Jadi sebenarnya ini cuma satu alasan untuk membenarkan dan membiarkan kaum hawa berhayal dan melakukan dosa. Jadi mereka menggunakan alasan itu untuk membenarkan diri mereka. Jadi mereka buat salah, mereka dimarahi, mereka akan gunakan that veto power, that sentence sebagai ini alasan aku, jadi engkau tak boleh marah aku kerana aku dijadikan oleh tulang rusuk yang bengkok. Jadi mereka continue to use perkataan itu. Sebenarnya itu mereka telah menzolimi diri mereka sendiri. Mereka telah mencari pembenaran supaya mereka dapat alasan melakukan kesalahan yang mereka suka lakukan, dan mereka tahu apabila mereka lakukan kesalahan dan apabila mereka dimarahi atau ditegur, mereka akan kata aku dijadikan dari tulang rusuk. Jadi daripada pandangan psikologi, ini sesuatu perkara yang kita boleh ambil, yang orang wanita ni gunakan sebagai satu weapon untuk menyelamatkan diri dia, untuk membenarkan diri dia. Dan apabila lelaki menggunakan dia punya pembenaran seperti dia ingin poligami, dia kata ini juga sunnah, wanita tak akan terima. Dia tidak akan terima. Dia kata kenapa bila ini bila soal poligami dia kata sunnah. Jadi dua-dua mencari pembenaran. Wanita pun ambil pembenaran, bila dia buat salah, dia dimarahi, dia akan kata jangan paksa aku, jangan marah aku kerana aku dijadikan oleh tulang rusuk. Jadi apakah orang-orang kaum wanita, apakah kalian ingin menjadi bengkok selama-lamanya dengan alasan tidak boleh dibenarkan, tidak boleh diluruskan, tidak boleh dipaksa, dan membiarkan masuk nauzubillah, masuk ke jahanam? Ini I kasih satu contoh. Sekarang contoh, I punya satu isteri. Jadi dia tidak mau pakai hijab, dan I marah dia, I suruh dia pakai hijab. I pada mulanya dan nasihat dia pakai hijab, dia tidak mau pakai hijab. Lepas tu dia buat lagi dan lagi sehingga level kesabaran sebagai manusia dah jadi tinggi. So I dah mula marah dia. Apabila I marah dia, dia menjawab. Bila dia menjawab, dia tidak terima dengan teguran itu, dia akan kata jangan paksa kerana inilah wanita, kerana kita dijadikan daripada tulang rusuk yang bengkok. Tidak boleh dipaksa. Apakah kita boleh terima dengan statement seperti itu dan okey, wanita ini daripada tulang yang bengkok, jadi kita tak boleh paksa, jadi biarkan dia buka aurat dan telanjang.
Kerana kita tak boleh paksa dia. Kalau kita paksa, maka patah. Okay, you get the picture now? Jadi sama juga dengan lelaki. Jadi kaum wanita tu dia nak cari alasan untuk membenarkan perbuatan dia yang salah tu. Jadi kenapa tidak lelaki gunakan alasan sunnah untuk berpoligami? Jadi adil kan, dua-dua wanita gunakan alasan itu, lelaki gunakan alasan itu. Jadi selagi kita ada alasan dan mencari pembenaran dalam hidup kita tidak akan temukan kebahagiaan. Dan sebenarnya kebahagiaan di dalam dunia ini memang tidak ada. Untuk umat Islam yang beriman, kita tidak akan rasakan kebahagiaan. Sebenarnya ada kebahagiaan. Maksud saya, kalau kita banyak bersyukur, kita akan bahagia. Tapi maksud kebahagiaan seperti rumah tangga yang seperti Snow White, seperti Beauty and the Beast, kita tidak akan rasakan itu kerana hidup kita di dunia ini tempat kita diuji. Untuk kita sekolah, kita belajar, diuji, ambil exam untuk akhirat, untuk kita mendapatkan result apakah kita pass atau fail, kita gagal atau lulus. Jadi kita lupakan perkataan kebahagiaan. Kita jangan kata aku ingin cari calon yang memberikan kebahagiaan. Itu kita salah, kerana kebahagiaan itu tidak akan datang selagi kita tidak berusaha. Kita jangan mengharapkan kebahagiaan itu datang dari pasangan kita, tapi dari diri kita sendiri. Kita yang harus memulakan memberikan kebahagiaan pada pasangan kita sebelum kita menuntut pasangan kita memberi kita kebahagiaan. Jadi, dan untuk siapa yang merasakan mereka pernah kehilangan pasangan mereka, mungkin kematian, tapi kematian alhamdulillah is good. Tapi kalau bercerai hidup, ada yang merasa menyesal. Mereka akan merasakan aku sudah memberikan segala-galanya, akhirnya dia melakukan ini pada aku, dia selingkuh pada aku dan sebagainya. Yang pertama, kita tidak perlu menyesal kerana jika kita ingin ikhlas, itulah keikhlasan. Jadi kita jangan mengungkit apa yang kita lakukan. Dan jika kita telah melakukan yang terbaik untuk pasangan kita, dan jika kita lafazkan, bermakna kita belum melakukan terbaik. Kerana orang yang melakukan kebaikan, dia tidak merasa diri dia itu baik. Dia rasa belum lagi cukup baik. Dan yang ketiga, apabila kita menyayangi seseorang dan seseorang itu pergi meninggalkan kita, kita harus tahu bahawa kita kehilangan orang yang tidak mencintai kita. Jadi kita jangan sedih. Apa yang orang itu hilang adalah dia kehilangan orang yang mencintai dia. Jadi faham jika kita punya pasangan yang selingkuh, kita jangan bersedih kerana kita kehilangan orang yang kita yang tidak menyintai kita. Jadi untuk apa kita rasa sedih? Orang tak sayang kita, tak cinta kita, kita hilang, so it's okay. Tapi apa yang dia hilang adalah dia kehilangan orang yang mencintai dia. Jadi dia terima cinta tapi dia hilang. Jadi dia tidak akan jumpa sebagaimana kita memberi cinta pada dia. Jadi kita jangan sedih. Because setiap pertemuan ada perpisahan. Setiap yang mula ada akhirnya. Setiap yang hidup ada matinya. Jadi kita jangan terlalu mengharapkan dengan makhluk, bergantung dengan makhluk, tetapi hanya pada Allah. Dan kita harus belajar mencintai Allah lebih daripada makhluk. Kita harus mencintai Rasulullah lebih daripada makhluk. Barulah semua cinta makhluk akan datang pada kita. So itu yang I nak share malam ni, insyaAllah. Lagi berapa hari I will be very busy, so I tak boleh online, tak boleh reply Facebook. I tak akan pakai handphone daripada 15 hari bulan, tapi actually daripada 18 hari bulan. 15 hingga 18 masih boleh pakai handphone on off. Tapi mula 18 hari bulan, I tak akan pakai handphone, laptop semua I tak akan gunakan.
sampai 29 hari bulan Jun. Okay, setelah 29 hari bulan Jun, I masih boleh pakai tapi I belum balik. I balik ke Singapura 2 hari bulan Julai insyaAllah. So semoga kita semua dapat sharing, and saya minta saya minta daripada you all, jika you all ada apa-apa saran topik untuk kita discuss di grup ini, sila ajukan, boleh inbox me, atau dan juga jika saya ada buat kesilapan, saya ingin kalian tegur saya di mana kesilapan saya, because saya hanyalah manusia biasa, sentiasa membuat kesilapan. So just tegur. Kalau ada buat silap, jangan takut seperti orang ini orang asing takut. Enggak ya. Jika kita menegur orang dengan adab, dengan tertib, dengan akhlak, insyaAllah semua orang boleh terima. Walaupun orang tu mafia ataupun gangster, preman, jika kita menegur mereka dengan adab, dengan tertib, dengan akhlak, dengan hikmah, mereka akan terima. Lastly, insyaAllah mungkin besok atau lusa I akan buat lagi satu video, dan setelah itu I dah tak buat video lagi. Dan jika ada salah dan silap, I minta maaf. Dan apa yang baik itu datang daripada Allah, dan apa yang hilaf, salah, silap dan buruk itu semua daripada diri saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.